أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على هذا النبي الكريم. سيد المرسلين وقائد الدعاة المجاهدين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا امنا وهم لا يفتنون صدق الله العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد مسلمين المسلمان مدهان لرحمة الله سبحانه وتعالى Pertama sekali saya minta jutaan kemaafan di atas kelewatan yang agak panjang ni tuan-tuan. Saya keluar daripada rumah tadi pukul 5.30 petang. Sejarah saya sampai ke Juru 3 jam. Sebab jalan yang pertama daripada Gurun tadi ni dah jam dah. Daripada Pendang sampai ke Gurun tu lekat satu. Lepas tu lepas Gurun dia jalan sikit dia sangkut pula dekat Sungai Petani. Sampai ke Sungai Dua. Lepas sungai dua tu jalan pula Dia sangkut daripada pematang pau Sampai terus ke juru tadi ni Jadi saya minta maaf juga tuan-tuan Nak semai juga malam ni Sebab nak bagi Nak bagi tunai hajat tuan-tuan lah Sebab rasa bersalah Kalau tuan-tuan mai saya tak mai Saya main dengan Pak Su Pak Su kata bagi mai jugalah macam mana pun Lepas tu yang kedua Saya mungkin dalam 10-15 minit ni Saya boleh bersama dengan tuan-tuan Saya nak berhenti Pukul 10 lagi saya ada nak berjumpa dengan doktor di Alostak uh, Sebab saya sakit pinggang dah 4 hari dah Bukan kata lain nak kentut pun sakit uh, Jangan tanya bersin ke batuk ke jangan dia tanya lah yang tu sakit ke tak Kentut pun sakit entah ni Bila kentut sakit ni nak kentut je nak kemut bagi belahak Nah, dia nak kentut kena kemut bagi belahak letih pun tuan-tuan. Jadi saya <coughs> buat temu janji dengan dengan uh, doktor kawan saya tu pukul 10 malam lagi nak jumpa dengan dia dia nak ustaz jadi saya nak kena berhenti awal sikit lah nah, no, walaupun 15 minit 20 minit tak apalah janji tunai hajat untuk kita mai juga pada malam ni insyaAllah kita nak sambung pengajian kitab kita hadis apa nama penawar 40 hadis penawar hati pada hadis yang kebawah tu Sambung yang keenam ke baru nak baca yang keenam. Keterangan. Hadis yang keenam keterangan. Qala musannifu. Keterangan, cuba kita bayangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan sebaik-baik makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan makhluk yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala serta penghulu segala rasul terpaksa meminta pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala dalam menghadapi sakaratul maut maka betapa pula kita yang hanya salah seorang di antara umatnya yang dhaif lagi banyak membuat dosa dan kesalahan baik terhadap Allah Subhanahu wa taala maupun terhadap manusia yang ni kita nak baca balik tentang hadis pada bulan lepas kita baca tuan-tuan. Imau balik, kita gustan balik. Bagaimana hadis yang menceritakan saat kematian baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis bagaimana Nabi ni tuan-tuan, dia minta kepada Allah, dia nak wafat, dia nak hembuskan nafas dia yang terakhir di rumah isteri dia yang tersayang, Sayyidatina Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Nabi minta ke Allah Dia nak wafat Dia nak hembuskan nafas dia yang terakhir Dekat rumah Aisyah Nabi Allah Ta'ala makbulkan permintaan Nabi Allah Ta'ala tunaikan permintaan Nabi Nabi wafat di rumah Sayyidatina Aisyah Lalu Aisyah yang tengok bagaimana cara dan keadaan Nabi wafat Aisyah tengok Aisyah kata aku tengok dia kata raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bil maut wa indahu qadahun fi ma fihi ma Aku tengok waktu Nabi duduk berhadapan dengan sakaratul maut kata Aisyah aku tengok di tepi Nabi ni ada satu bekas dalam bekas tu ada air wa huwa yadkhilu yadahu fil qadah Lalu Nabi memasukkan tangan dia ke dalam bekas air tersebut. Summa yumsahu Summa yumsahu wajahu bilma Dia ambil ayat tu dia sapu muka Summa yakul Kemudian Nabi berdoa pada dia Allahumma a'inni ala ghamaratil maut Wasakaratil maut Ya Allah bagilah pertolongan kepada aku Untuk menghadapi kepedihan mati dan sakaratul maut Tu kata tu Syekh kita Nabi sendiri Pak Long. Nak mati ni dia minta pertolongan kepada Allah bagi ringan pedihnya saat sakaratul maut. Kok mana kita ni tuan-tuan? Oi oh, bukan nabi kita ni. Nah, kita ni bukan nabi. Atas kita dia babi ya kita ni. Entah. Kok mana kita nak mati Mak Long? Kalau nabi pun minta bagi ringan, kita kok mana? Mau tengok muka saya, mau tengok muka tuan-tuan. Sakit sikit pun tak sangka dah. Bukan kata sakit teruk, sakit gigi tu dah. Tak menyembang dah. Tak menyembang dah saya sakit pinggang ni tuan-tuan. Orang buat silap pun kira. Hey, kalau boleh pun menajar. Padahal sakit pinggang. Macam tuan-tuan dia sakit, ...steruk lumpuh dua-dua belah kaki. Itu pun mulut. Hang buat ceramah lagi, ku tendang. Tendang apa, hang steruk dua-dua kaki. Mau sembang tu bukan orang lain game makan Kaki tu dua-dua tak boleh bergerak dah Tak boleh bergerak dah seteruk Dia marah tu dia kata Buatlah aku tendang dia kata Ambo tak sedang ke diri Kita sakit sikit sudah tuan-tuan Sakit sikit ni saya sakit bukan teruk sikit ya tuan-tuan Tapi sikit pun tiga malam empat malam dah tak boleh lena Bayanglah tak boleh lena tuan Duk belah kanan pun tak kena Mangkit duk belah kiri tak kena nak lena ambil diri pun tak berkena. Duduk pun tak kena. Masuk lah kereta perbah kosin pun tak... Oi. Nak bagi lena. Tak kena. Sakit tak tahu nak abang. Tak tahu nak abang sakit ni. Silap apa pun tak tahu. Mai dekat... Dekat Tok Bomo dia kata ni... Ni ada hantu duduk kokok tengah belakang ni. Saya tanya dia. Hamizah tengok tak hantu kokok tengah belakang. Tok Bomo kena terajang kot ke tengah belakang. Hamizah tengok tak? Tak. Aku hantu kokak tengah belakang, hang aku terajang tengah belakang, kau tengok lah Jumpa Tok Bomo, dia kata hantu kokak kau belakang. Pi jumpa Tok Bomo sleep dis, dia kata ni sleep dis. Mai jumpa doktor, dia kata bukan sleep dis. Macam macam, tak kira, nak pi jumpa tak tahu nak kata apa pula tak kira, ni Kan, ha? au kama saja ni, sari dua ni. Macam macam. Silap angkat barang, kau duduk lama, Kata tak tahu. Sakit tu pun tak sanga dah beraduh eh. Betul tak? Kena kencing manis, duk urut pala lutut luar rumah, pak tak mau. Kena kencing manis. Allah. Allah. Okok. Allah. Hak mulut Allah, hak tangan rokok. Allah. Bini keluar baru nak ingat ke Allah. Tidak tanda dia sebut Allah. Lagi derah dia hitap. Allah tak kata apa dah melawat benda dah waktu tu tu baru sakit sikit maklum lagu mana yang kata sakit sakaratul maut Imam Al-A'mash tuan-tuan dalam kitab sakaratul maut Dr. Ain Abdullah Al-Qarni cerita bagaimana Imam Al-A'mash satu ketika anak dia tanya dia anak dia tanya dia wahai ayah yang kata sakit sakaratul maut ni lagu mana ya? Imam Al-Amash anak dia tanya, "Ayah, tolong cerita saya, yang kata sakit sakaratul maut ni lagu mana?" Imam Al-Amash kata Sakit dia seumpama kamu mengambil segala bukit bukau, gunung ganang yang ada atas dunia ni, kamu mai hempap atas dada kamu dan kamu hanya bernyawa menggunakan lubang jarum yang kecil. Tu dia sakit dia Pak Long. Ni dada kita, pergi ambil gunung ganang, bukit bukau yang ada atas muka bumi, mai hempap atas dada. Kita lena malam hantu main tindih pun tak sangka cerita kat dua minggu. Teruk aku itu hantu tindih dia lah. Hamba bisa dengar tak cerita hantu tindih? Tak tahu. Aku itu menyawa tak lepas. Hantu tindih dia lah. Aku tengok merebar rambut. Hantu tindih pada hari bini dia. Hantu tindih. Bini jenis lena buah. Beralih pi beralih mai Lena duk atas laki rambut merabah oh, tu. Dak hantu tinis dia kata. Tu dua minggu dia cerita hantu tinih. Tentang bayang kalau ambil gunung ganang, bukit bukau, mai hempap atas dada dan kita menyawa melalui lubang jarum yang kecil. Cuba bayang tuan-tuan. Cuba bayang. Tu dia kata Imam Al-Amal. Sebab tu Tok Syekh kita kata bayang. Hak Nabi pun teruk tambah hampa. Dia kata. Bagaimana pula pedihnya ketika nyawa hendak diceraikan dari badan? Cuba bayangkan. Kalau nyawa nak cerai daripada badan, tuan-tuan tak boleh bayang. Saya bagi lagu lah. Tuan-tuan kena keji manis, kena kerat kaki. Bayangkan anggota badan nak bercerai. Dalam keadaan hidup, pedih ataupun tidak, tuan-tuan. Saya pengalaman tengok arwah mak kawan saya kena kerat kaki sebelah. Kenci manis. Kena kerat kaki sebelah. Tengok kudung tu entah sebelah. Allah, saya pergi tengok dekat hospital. Tak gamak nak tengok. Tanya adik dia macam mana ni mak ni. Dia kata ustaz ni lah lena sikit lah yang dia ni pun. Kalau dia jaga ustaz duk beradui kita pun tak gamak nak dengar. Adui sakit. Nu bisa pisau kerat kaki tu. Kita jadi kutu duk bayang kena kat kita entah macam mana. Tu kena tuan-tuan. Bayangkan kalau nyawa nak bercerai dari dalam badan lagu mana? Tuan-tuan tengok bagaimana seekor singa, tuan-tuan buka YouTube malam ni, tengok singa nyawa nak keluar daripada badan, melompat singa. Allah tuan-tuan, yang ni bila kita nak kena tak tahu tah malam ni, tah esok mana nak tahu. Sudah terlalu sakit kita menanggungnya Maka bagaimana pula pedihnya ketika nyawa hendak dicakai daripada beda badan Oleh itu kerana itu Marilah kita membuat bekalan yang banyak dan persiapan yang lengkap Untuk menghadapi sekarang telmuk yang amat pedih itu Kita hendaklah sentiasa berdoa Dan memohon kepada Allah SWT Agar kita dikurniakan husnul khatimah Iaitu mati dalam keadaan beriman Dan dapat menurut dapat menuturkan kalimah la ilaha illallah di akhir hayat kita dan kita hendaklah berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala daripada mati dalam keadaan suul khatimah atau mati dalam keadaan berlumuran dengan dosa dan kesalahan. Ni tu syekh kita kata. Minta kepada Allah. Minta apa? Mati dalam keadaan husnul khatimah. Satu doa tuan-tuan. Saya duk ajak banyak tempat dah hari ni saya nak bagi kat tuan-tuan. Walaupun saya pernah bagi dah kat tuan-tuan bila saya tahu tuan-tuan lupa. Tuan-tuan balik, tuan-tuan jadikan amalan lepas semayang. Baca doa ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikli fil mauti. Ya Allah, tolong berkat aku saat aku nak mati, Ya Allah. Saat aku mati. Wa fima ba'dal maut. Dan lepas aku mati, tolong berkat. Waktu mati berkat ni makna dia apa dia? Bagi ringan sakaratul maut. يعني ما, يعني ما اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم حوّن علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب بس Tapi tak apa. Tu imam duk baca kita duk amin. Makna dia apa dia? Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, kami minta kepada kamu ya Allah, selamatkanlah kami dalam urusan agama kami. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Minta agama kita berurusan agama ni selamat. Lah ni tuan-tuan tengok macam macam. Pes satu satu agama kita ni duk kacau tuan-tuan. Nabi kena hina buat pula himpunan LGBT. Ah. Tu tuan-tuan tak mau nak. Orang Islam ni dia tak mau nak duduk sekali lagi. Ah tu yang kita pelik tu. Dia tak mau nak kerjasama lagi orang Islam. Duduk berkelain tak habis lagi. Sudah. Agama kita orang perkota katik lah ni kita dok kelim nak tambah lagi sudah. Ada lagi jenis batak ni payah nak bercakap. Orang kata sudah. Tak leh dah nak ingat ya. Sudah. Dah lah, alih ingat lah, eh, lepak. Lepak apa? Keram dera karih, bulan, sudah. Hak atas tu pun kawan, berkawan. Kita berkawan lah. Duk keram ni tambah lagi, tak tahu. Tak boleh saya, tak boleh ingat. Tak ada yang duk ingat. Tengok ke depan, duk tengok belakang apa. Kita orang Islam ni, dia macam ayak tu, tak tahu, tahu tak? Tahu macam ayak. Cincang kot mana pun tak putui. Ayak. Sudah, saya lah boleh berkawan dengan semua. Seronok lah tuan-tuan. Dulu saya kuliah, buat pah yang main dengar. Lah, buat amna pun seronok. Allah tuan-tuan, saya ceramah lah seronok. Nak kena dengan amna mudah ya. Kalau salam nak cium tangan, tu game pah. Salam dia cium tangan. Amna tak cium tangan, dia kulum jari orang dia seronok. Kulum, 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 kulum. Dia seronok dengan saya lah. Haa. Ah. Lah tuan-tuan apa sungguh Bukan saya nak mohon tuan-tuan ada sakit pinggang ni Saya ceramah di Terang Perak baru ni Tu Imam tu kata Ustaz Saya jadi Imam ni berapa tahun dah Ni kali pertama tengok kuliah marik orang penuh Majoriti yang main dengar ceramah Ustaz ni Ialah orang amno. Tuan-tuan Dulu lepak akan Mana ni buat tak ni Cuma tak ada tunjuk siapa Dulu lepas cukup marah kat dia. Netang ni duk kata kat kita lu hai tapi lah kulum je hari yo, entah. Kan? Sudahlah duk kelim ni nah, tanpa dia. Cerita lama cerita lama lah. Awak tuan-tuan ngadik adik-beradik dengan mak dengan apa dengan abang dengan adik kita tak klaim, klaim. Klaim, nak kelim ke? Kelim. Tapi ada kap kelim bagi kita nak cerai berai. Sudah. Ini saya nak, kalau ada kawan-kawan kita yang amno dalam masjid malam ni, ataupun yang dengar live. Saya secara pribadi mohon maaf kalau seandainya ceramah saya dulu-dulu ni ada yang menyentuh yang terasa hati apa saya minta maaf banyak-banyak. Sudah kita tutup buku lama buka buku baru. Karena kita dok berkelain agama kita lah tergugat. Karena kita dok berkelain lah ni tentang negara kita tergugat. Ni di Kedah ni dok pi angkat pula dekat kubur Jepun anggap lepas sebagai wira, wira kepala otak. Ni Kedah We buat ni Tugu peringatan Wira Kepada tentera Jepun Hak bunuh nenek moyang kita Tentera Jepun yang main pancung Kepala nenek moyang kita Lepak anggap sebagai wira Tentera boleh terima Tentera Jepun yang rogol nenek moyang kita dulu ni Hak masuklah rumah Dia rogol Dia bunuh Tok nenek kita dulu Lepas angkat Lepas sebagai wira Mula tentera Jepun. Lepas ni sehari angkat pula Khomeini sebagai hero. Usah ialah. Tuan. Sudah minta ke Allah selamatkan urusan agama. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad. Ya Allah tolong bagilah kesihatan yang baik kepada tubuh badan kami ya Allah. Sakit-sakit sikit ni bagi lega lah. Dia kalau tak sakit langsung pun tak boleh Pak Long. Tak pergi dia cari penyakit. Tak mesti sembang saya tak ada apa. Saya sihat. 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 Umur apa dah Pak Long? 68. Sihat. Ni kalau nak anak pun saya boleh pergi ni. Nak, nak darah sama dengan saya boleh pergi. Sembang. Orang lelaki sebab menyembang. Dia. Hak duk ada pun tanya bini dia aku mana Mak Long Pak Long tu dia kata kalau anak darah nak nikah dengan dia dia mensanggup. Ustaz tahu hak duk ada pun kena terbi getah baru nak menguik Ustaz. Ha ambil ah. Ha. Sembang terah lagi. Tak ha, ni cerita betul kan? Ya, ni cerita betul orang kampung saya. Sembang terah aku tu tapi tanya bini dia. Sebaik jana Mak Long. Pak Long kata kalau ada anak darah mau nikah dengan dia dia mau. Menatang tu sembang Menatang dia pergi. Dah lah dia sembang nampak. aku tahu lah. Tak ada terbih ke nak menguat. Dia kata sembang. Minta pergi okay, sihat tubuh badan. Wa'afiatan fil jasad. Lepas tu maklum. Wasiyadatan fil ilm. Minta tambah ilmu. Ilmu yang bermanfaat maklum. Minta Allah Ta'ala tambah. Wasiyadatan fil ilm. Wa barakatan fil rizq. Minta berkat rezeki kita wa taubatan qabla al maut minta sebelum mati boleh bertaubat wa rahmatan inda al maut minta kasih sayang ketika mati wa inda abana wa rahmatan inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut minta Allah taala ampunkan dosa kita lepas kita mati Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut ya Allah tolong permudahkan ringankan untuk sakit pedihnya aku nak berhadapan dengan sakaratul maut minta ke Allah ni yang nabi suruh kita buat yang ulama suruh kita buat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kepada kita tuan-tuan. Kematian secara husnul khatimah. Dan dijauhi daripada kematian secara su'ul khatimah. Doa lepas semayang tuan-tuan baca apa dia. Allahumma khatim lana bi husnul khatimah. Wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Tuan-tuan minta Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan baik. Dan jangan matikan kita dalam keadaan buruk. Itu hadis yang ke-6 dan insya-Allah pada bulan depan kita mai sambung hadis yang ke-7 Mahkamah Qadhi Rabbul Jalil insya-Allah tuan-tuan. Untuk malam ni saya nak minta izin nak berhenti dekat ni dulu. Sebab saya pergi 10 ada berjanji dengan doktor pula untuk cek saya punya pinggang saya. Tuan-tuan ah, ha? tuan-tuan doalah bagi Allah Taala sembuhkan saya ni ujian sikit eh tak ada masalah ujian sikit tuan -tuan, eh tuan-tuan ni. Tak apa pinggang sakit pergi surau deras lagi jangan tak risau. Nak tutup pokok -pok tu boleh lagi. Tuan-tuan jangan risau. Pinggang eh baru. Kan? Jenis tu penekak ni lagu tu lah. Tuan-tuan tengok Atromen. Raksasa bubuh dia habis suku nyawa. Tikam, cucuk, tumbuk. Dia pun jatuh. Ha. Dan lampu dekat dada tu menyala. Tik, tik, tik. Dia sapu raksasa tu. Ha. Lunyai dia bagi. Ni pun lebih kurang tu lah. Orang duk nampak lekeh. Ni lampu tak menyala lagi kat dada. Tunggu sekejap. Tak ada masalah tuan sakit pinggang ya tu ya yang lain semua okey lagi. Wallahu alam saya minta maaf banyak-banyak tuan-tuan. Sekali lagi minta maaf kerana lewat. Sekali lagi minta maaf kerana berhenti awal. Mula lewat berhenti awal. Tak apalah. Janji Allah Taala bagi kita bertemu malam ni pun besar rahmat dah tuan-tuan. Saya mai juga pasal teringat tuan-tuan tinggal kerja. Tuan-tuan tinggal urusan nak mai dengar kuliah tiba-tiba mai saya tak mai saya tahu tuan-tuan. No? Tuan-tuan tak marah cuma ngungam sikitlah. Nak aram aku tahu tak medah. Aku tu lah marah dah. Saya tahu. Tuan-tuan ni orang baik saya tahu lah. Bukan nak kata teruk-teruk tak kat tu lah. Jelaka aku tahu tak medah dah kata di Mei juga bagi lepas hajat insyaallah wallahu alam dan apa nama sebelum saya nak tangguh macam bulan lepas saya maklum dan saya umum kepada tuan-tuan bahawa saya akan bawa mai bulan ni Uh, kupon majlis berbuka puasa Yayasan Ariadah Ingat tak yang saya abang bulan lepas tu? Hak satu kepala RM100. Jadi kupon ni tuan-tuan saya nak tinggal kat Pak Su lah. Nah, saya tinggal kat Pak Su, tuan-tuan boleh mai jumpa Pak Su eh, tu siapa lepas mai hari siapa dia tu? Siapa dah yang boleh tolong jaga? bagi Pak Su bagi lah siapa yang boleh tolong jaga JK Masjid. Saya apa nama Tok Koko apa malam ni tak main. Saya lepas sangkut di jalan tu. Kru saya sangkut di jalan. Saya kata tak apalah balik lah. Dah lewat lepas pun. Jadi yang ni saya nak tinggal dekat pihak pengurusan masjid. Saya lagi tuan-tuan boleh main jumpa lepa. Ataupun esok ke tuan-tuan boleh main ambil. Cuma petang esok saya nak main kutip lah dekat pasu. Petang esok saya nak pergi ke Gopeng. Saya singgah main kutip dekat pasu lah. Siapa yang nak bagi duit boleh bagi malam ni. Ataupun pagi esok. Satu kupon satu ringgit. Macam tahun lepas tuan-tuan bagi dah Duit tu kita buat Yang pertama majlis berbuka puasa Saya pi jemput anak-anak yatim Saya jemput fakir miskin Saya jemput pelajar-pelajar pondok Saya buat majlis buka puasa Fadilat yang pertama tuan-tuan dapat apa dia? Nabi kata siapa yang menyediakan makanan untuk orang berbuka puasa Pahala orang puasa tu dapat kat dia Tanpa Allah ta'ala kurang sikit pun pahala kawan tadi Lepas tu duit yang kedua duit tu saya sedekah kepada fakir miskin, anak-anak yatim. Fadilat kedua tuan-tuan dapat. Nabi kata, Afdalus sadaqah, sadaqatun fi Ramadan. Sebaik-baik sedekah, sedekah pada bulan Ramadan. Dan tahun lepas saya buat, duit tu pula saya pergi kat pak buah pondok. Satu pondok tu mereka tengah siapkan surau nak guna untuk kaya. Saya wakafkan untuk mereka. Saya pergi ke pondok yang kedua ada tengah buat pondok, saya wakafkan. Pi pondok yang ketiga dia minta beras untuk majlis buka puasa saya bersedekahkan beras. Pi pondok yang keempat ada empat orang pelajar pondok yang sangkut yuran saya selesaikan. Jadi saya duk hajat tahun ni saya nak buat lagi majlis macam tu. Jadi tuan-tuan yang nak yang bawa duit pada malam ni boleh mai jumpa pihak masjid lagi ni Pak Su tinggal kat siapa-siapa untuk koyak dan kalau tak bawa duit pagi esok boleh mai kat Pak Su. Kira lepas asar esok saya nak kutip dah kat Pak Zu. Ketiga ke empat tu saya nak main daripada kot dia. Saya main kutip dah kat Pak esok ni. InsyaAllah tuan-tuan siapa nak boleh main ambil dekat Pak Zu. Wallahu'alam. Saya mohon maaf banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah manfa'na bima'alam tana wa'alimna ma yanfa'na wa razuqna ilma yanfauna, wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu bika min hal ahli, ahli nar. Wa salallahu ala sayyidina Muhammad. Wa rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. والله اعلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته